anda mudiy mandarin jangan puriyan dra. Ane kekayaan itu nampak nama monna lawan itu anda lelaki cipetan. Ayo ikhlas. Apa yang Tamil ini pergeri yang mandu mandra murga perundai ke Tamil mandaram beri. Nakira un Tamil orang sakti beri ada beri yang mandu mandra. Sebab bermain itu Tamil mandaram beri. Jadi nampi itu orang kota diri sih. Nuran itu nadi pun jatuh pada terkiri. Tata garut pada terkiri. Siwa maga saya madam itu. Siwa kotoran saya kotoran. Ini kita aspal ini bila nuutam ran itu nadi ini beri ada urutan beri. An dalam perbincangan. Andal loh mada entah. Andal Tamil Nadu dari ni badan jalan Maharashtra kumparan andal. Nacir termurid berterpawa ini andal kumpul kan? Kami sambut ada. Yang mana tu? Yang lain orang ni, etan orang ni, kita ini landa magal. Apa India yeri India yeri? India yeri India yeri? Padil ni? Yang mana India? Belakang orang ini nanti tu pelajar tu orang ramai India juga pelajar tu orang ramai. Orang warna tu punya dah lunda. Belakang orang tu India yang berisi. Aku pelajar ni tu na. Ya orang mana orang dah. Aduh melaju lagi macam mana. Patut melaju lagi. Pagi ni kirim sah pada orang ramai. Awalnya besar tu muncul orang. Anu melaju ni ini melaju ini tidak. Anu melaju orang ini macam mana. Yang ni tu terima orang orang lah orang mana kan. Pandi ini ni rata pergi adi meperiti anda. Awan dah orang tu nanti tu pergi macam. Indah rezeki dia. Semuanya takut tak paham kerjipun. Semuanya ini melalui eksesi semua. Ini orang terukam. Ada tanda bel perani ceri, kumur juga perbualan ceri. Perani ceri mana? Nampak besar dia, kirimi besar dia kalau ni. Nampak solat ceri kita. Kita. Nampak kumur juga kuri lama ceri, kumur juga peranda ceri kuri kati. Angkat tenai ponggal baca, korak kat tera tera, semua guru guru na niar cium, terus terus cium. Alkal kau kawan terus cium. Nal kenal perih kondo kono. Ini dah thamar badi badi thamar milyun mici, panda tu peraci. Binaya ker peri ni, benda patta ayam orang kat di kamar guru guru peri ni ada. Anu ni orang macam, ati milih. Kadai yang mana? Adai udai. Inilah yang saya lihat. Pada hari pagi itu kadai bodoh ke? Ucapan ini mandor. Padi ni elu garan juga. Kadai ini dikit. Padi ni elu nanda. Padi ni elu garan kelah. Mupatti elu garan mana malah? Padi ni elu garan nanda. Seeman hadir cipisra. Seeman apuli cipisra. Seeman apuli cipisra. Prabagan thambi itu cipisra. Apuli cipisra. Ini ke karena, orang patrik kalau kita, niing ada rezeki pesan nalgan thari ni ti green juli, na ada rezeki pesan thari ni ti, niing kira apa pesan? Aum, ini mana nama bunyi pada? Prabagaran anggeu kaya dengan kaya dengan, abad ada rale bisni engan nanti, segala orang satu pelajaran. Baru, prabagaran beri badu baru, mahvira beri badu baru. Yang datang golongan ini tu, nanggale mandor ni orang yang dambi arum nanggale jepi mandor ni orang ni, kunci orang tu orang selalu ni orang tengah, awam banyak orang mandor ni mah, yang lah, dul, million mici kena pot, abis betul form dia, semua ni deh, terus siapa nanggale guna depo. Anak hari ini dia orang lelaki dia, Tamil orang yang murungan baral ada, cina putro, tatalan orang mereka yang ini, niaga deh, orang yang lain pergi kena. Emudah perasaan perundang gay, peraringer, to paramasi orang yang awal lelaki dia, nan Hindu allah bingit, entah putro tak time pergi. Patro orang cina putro, ada orang pergi ni, orang itu teri bayar. Awal sura nan Hindu allah, niaga Hindu wa, awal kering kering. Adalah awal tahun kini guru lalai, muka Sanggar Acharya, orang tuh bawa peribar, awal sura, lekaran mandi, nama kita Hindi, ini pun tuh perlu baca, kalau ini nama tak pucchau, ini adalah sura, ada peribar ini.
தமிழர்கள் நாம் ஒருபோதும் இந்துக்கள் அல்ல, நாம் சைவர்கள், அதிலும் வீர சைவர்கள், வைணவர்கள், மாயூரை கண்ணனை வழிபடுகிற வைணவர்கள், சிவனை முருகனை வழிபடுகிற சைவர்கள், வீர சைவர்கள். தைரியமா வழிபடு, தைரியமா கும்பிடு. இனிமே பேரெல்லாம் இந்துமதி இந்து அப்படிலாம் பேர் வைக்கிற சைவன் வீர சைவன் அப்படின்னு வச்சுக்க வச்சுக்க. இது எதிர்ப்புரட்சி இல்லாத வெல்ல முடியாது, வெல்ல முடியாது.